Assalamualaikum untuk 6.3 Pembentukan Imej oleh Kanta. So hari ni kita akan belajar tentang Kanta, macam mana ciri-ciri imej boleh dibentuk. Alright, Kanta ada dua jenis. Kalau dekat sini akan nampak satu Kanta cembung, dia macam kembung. Okay, kembung, kita panggil dia Kanta cembung. Kalau dia cekung macam pipi awak orang sakit, tak cukup makan tu kan? So kita panggil dia kata cekung. Alright. So dekat sini first yang awak kena list down, pastikan jenis-jenis Kanta. Okay, list down kan dua tadi. Kemudian awak kena tahulah, just ni just bagi tahu sifat. Kalau berlakunya ada sinar yang bergerak lurus kena pada Kanta, apa akan terhasil selepas tu? Ha, tu dia akan ajar awak. So dekat sini apa yang awak akan pelajari ialah, kalau dia berlaku laluannya kepada Kanta cembung, daripada sinar yang kiri ni, dia lalu selari dengan paksi utama, sampai ke paksi Kanta, dia akan menumpu ke titik fokus. F itu ialah titik fokus dengan jarak fokusnya F kecil. Right? So that's why kita akan kata sinaran akan menumpu. Okay, waktu itu kita kata dia bernilai positif. Apabila sinar melalui Kanta cekung pula daripada straight line, kan sinar bergerak lurus kan? So dia akan bergerak selari. Apabila mendekati paksi Kanta, yang ni, dia akan mencapah. Mencapah maksudnya dia spread. So, bila dia spread, kita akan kata kalau kita sambungkan garisan, dia akan mencapah dari titik fokus F. Okay, so kita panggil dia negatif lah. Alright, selepas itu nota awak, ni wajib, drawing ni wajib. Kena pandai draw dengan anak panah yang betul. Drawing tanpa arah anak panah salah. Okay, next ini istilah-istilah awak just kena tahu saja apa itu pusat, origin O, apa itu F besar, apa itu F kecil. Okay, F besar ialah titik, F kecil ialah jarak panjang. Kalau UV, kalau ikut A, B, C, D, E, F, G, UV tu kan, kita akan panggil objek punya jarak sebelum dengan image selepas. Okay, alright. So dekat sini eksperimen yang biasa kita buat dekat lab ialah kita akan ada satu papan untuk menerima cahaya yang dipantulkan atau dipancarkan daripada kotak sinar. Kita akan letak kotak sinar, switch on, so akan ada sinaran yang melalui Kanta dan appear dekat screen. Ini adalah eksperimen yang biasa kita buat lah. Okay. Ini cara drawing dia. Tadi sudah bagi kita selari kan? Macam inilah. Satu sinar akan pergi ke origin, pusat. Satu sinar lagi akan melalui selari. Sama macam ni daripada F, titik. Tu cara drawing dia. Okay. Ini awak just perlu belajar saja. Nanti kita akan buat dalam paper ujian lah. Awak akan belajar. Okay, ni yang lab yang saya cakap tadi. Awak akan ada kotak sinar dengan satu jarak daripada objek. Katakanlah objek awak itu ialah saya berikan satu bentuk anak panah ke atas. Macam ni. Bentuk anak panah ke atas tu katakanlah ketinggian dia 5 cm. Okay. So jarak dia daripada objek ke Kanta, kita akan panggil jarak objek. Okay. Apabila dia appear ke screen, jarak image tadi yang appear ke screen tu ke awak punya Kanta, kita panggil jarak image. So kalau saya bagi simbol, jarak image ialah V, jarak objek ialah U. U ke V. Okay. Dan panjang fokus tu dekat Kanta tadi tu lah. F. F kecil. Alright. So dekat sini awak diberi F kecil 10 cm. Kalau dia kata cembung, negatif 10 cm. Kalau dia kata cekung. Ini antara eksperimen amali awak nanti. Okay. So ini drawing yang saya sebut tadi. Untuk drawing ini, awak akan belajar apakah hasil image. Ciri-ciri image. Contoh pertama, image akan terhasil secara nyata, songsang dan kecil. Means, daripada objek ini, yang infinity seperti awak melihat bintang, dia akan menghasilkan image yang terbalik. Terbalik kita panggil songsang lah. Kemudian saiz dia sangat kecil. Macam ni. Diperkecilkan. Kalau compact tu bintang yang dekat langit yang besar tu. Infinity tu. And then kita nampak. Bila kita nampak, kita akan panggil nyata. Macam mana kita kata dia nyata dan nampak? Sebab dia berada arah sana. Arah sebelah kanan Kanta cembung. Okay, cuba saya comparekan awak dengan perkataan selain nyata. Sila tengok dekat sini. Dia beri dua perkataan which is maya. Apa maksud maya? Maya ni tidak kelihatan di skrin.
tidak kelihatan di skrin, maknanya dia akan appear sebelah sini, sebelah sebelah objek tu. Kalau objek berada di kiri, image pun berada di kiri. That's why kita panggil dia maya. Okay, apa maksud maya? Tidak dipaparkan di skrin. Okay, ini adalah untuk ciri-ciri yang terbentuk oleh kanta cembung. Dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 2 daripadanya maya, 4 daripadanya semua nyata. Okay, untuk kanta cekung, dia ada 2 sahaja ciri. Satu ciri maya tegak, satu ciri maya tegak juga. Dan kedua-duanya kecil, means dia samalah. Cuma, dia punya jarak tak sama. Jarak objek, satu besar, satu lagi jarak objek tu sangat rapat. Seolah-olah awak letak kanta, kanta pembesar, awak letak dekat, yang ni eh, kanta pembesar, awak letak dekat semut. Awak nampak semut tu membesar kan? So, ni adalah contoh lah, awak letak rapat application dia. Okay. So, ini antara aplikasinya. Okay. Macam ni yang saya sebut tadi. Okay, so nota awak pastikan akan ada formula ini juga. Okay, tadi saya dah bagi tahu apa contoh-contoh kanta, cara nak melukis, ciri-ciri image. Nota kali ni panjang sikit eh. Kemudian mesti ada formula pembesaran. In English, magnify. That's why dia guna huruf M. So formula dia mesti nisbah height of ketinggian, EOR. Ingat lagi tak kita belajar form 3 dulu, EOR, image per objek. So, ketinggian image per ketinggian objek. Formula ni wajib tulis eh, supaya awak boleh belajar. Awak ukur pakai pembaris ketinggian objek dengan ketinggian image. Lepas tu awak dapatkan jarak objek, dapatkan jarak image. Saya dah bagi tahu jarak objek mesti objek ke kanta, jarak image mesti image ke kanta. So, daripada formula ni awak akan cari M. Cikgu, so formula dia ada berapa sebenarnya? Actually, dia ada 2. Satu formula tentang ketinggian, satu formula tentang jarak. Maknanya dia ada satu formula tentang paksi mencancang, satu lagi formula tentang paksi mengufuk. Okay, yang penting dia tetap EOR. Image, objek, image, objek. Tengok another one. Ha, ni. Image, objek, image, objek. So, bila saya seragamkan, maksudnya H per H, V per U, image, objek, image, objek, awak akan dapatkan dua-dua ni hubungan yang sama, which is mencari pembesaran. Okay, ni wajib ada dalam nota awak, alright? So, ni pun maklumat tambahan lah. Kalau dia sama besar, means objek yang awak tengok itulah image-nya. Means dia tidak membesar, tidak mengecil. Kalau dia besar, lebih besar daripada, means image tu besarlah. Dan sebaliknya. So, formula hari ini berakhir di sini dan 6.3 juga berakhir di sini. Terima kasih.